내 거 내다니까 갔다 잠깐만 이랬더니 아 몰라 아니 말한가 아 그거 이제 이거 알았거든 잠깐만 이랬더니
Mana mak ayah kita, Pai? Hai bunda. Dia baju lama. Ha. Wah.
Ay, baju kain udah tersedia indah daripada wang dulu-dulu. Gua nak ubah ketat lah. Nak tambah hidup lah, nak tambah ini lah. Alah, kita nak buat pembaruan. Apa? Kita nak tanya satu soalan je. Satu je. Apa dia? Atau maafkan kami tak?